28 bayi terpilih untuk menerima sumbangan kewangan daripada Tabung Putra Petri Yayasan Tuanku Syed Putra YTSP sempena ulang tahun keputeraan Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Jamalulal. Sumbangan adalah sebanyak RM1,300 seorang bayi yang beragama Islam dan RM1,000 yang bukan beragama Islam. Penerima Islam, dana berkenaan dikreditkan ke akaun tabung haji dan secara automatik bayi itu mendaftar haji. Untuk yang bukan beragama Islam, wang dikreditkan ke akaun Amanah Saham Gemilang, Amanah Saham Nasional Berhad. Tiap-tiap bayi yang dilahirkan di Hospital Tuanku Fauziah Kanga di antara 17 Mei hingga 17 Julai. Di kalangan ibu-ibu di bawah paras kemiskinan, kita beri keutamaan. Menurut Setiausaha Kehormat YTSP, Datuk Johari Muhammad Darus, ibu bapa penerima dana disyor membuat simpanan tambahan sekurang-kurangnya RM30 sebulan. Wang tabungan tidak boleh dikeluarkan sehingga bayi berusia 18 tahun dan ini membolehkan tabungan mencecah lebih RM10,000. Beliau menyatakan demikian di majlis penyampaian sumbangan bayi baru lahir Tabung Putra Petri YTSP di Kangar yang disempurnakan Raja Puan Muda Perlis Tuanku Hajah Lailatul Shahrin Akashah Khalil. Di majlis itu, Hotel Sri Malaysia Kangar menyumbang RM5,000 bagi dana itu yang disampaikan pengurus besarnya, Datuk Zahriah Abdul Kadir. Sehingga kini, sebanyak 150 bayi menerima dana daripada tabung berkenaan sejak ditubuhkan pada 2014.